Hai, dalam tutorial ni saya akan tunjukkan macam mana cara nak buat efek miniature dalam gambar yang diambil daripada footage drone anda. Jadi apa yang anda perlukan ialah Photoshop. Kita akan gunakan Photoshop untuk buat efek miniature. Okey, jadi anda ambil dulu gambar yang anda nak buat miniature tu. Okey, jadi gambar yang sesuai adalah gambar yang macam ni lah. Contoh je. Ini saya buat contoh. Contoh macam ni. Bila dah drag masuk dalam Photoshop, ni anda dah edit dalam Lightroom. Okey, anda klik di tepi ni. Duplicate layer. Kemudian anda pergi kepada filter. Pergi kepada blur dan ambil Gaussian blur. Di sini anda buatlah 6.4 ke ataupun adjust anda punya blur tu ikut yang anda rasa okey dengan gambar tu. Kemudian klik okey. Bila dah selesai, pergi di menu tepi ni, ambil eraser tool ataupun tekan saja E, klik macam tu. Di sini pastikan 600 dan ambil yang lembut-lembut sikit. Hardness ni ambil kurang sikit lah. Jangan keras sangat, okay? Kita nak nampakkan kesan. Okay, jadi kita letak tepi ni, kita drag je masuk. Fop, macam tu. Dah jadi dah konsep miniature dah. Nampak kecil je. Okay. Ataupun kalau anda nak besarkan lagi, anda boleh buat macam ni. Dan anda boleh naikkan sikit atas macam ni. Okay, selesai. Okay, jadi itu saja. Jadi bila dah siap, anda save. Save as. Okay, save as. Sambung di sini. Miniature. Kemudian save as JPEG. Dan save. Okay, jadi kita tengok balik dalam folder tadi. Ini gambar asal biasa aja. Ini gambar miniature, nampak lain sikit kan. Ini gambar asal, ini gambar miniature. Okey, itu saja. Okey, jangan lupa follow. Nanti saya tunjukkan lagi tutorial cara untuk edit gambar daripada drone anda.